Ramah untukmu wanita sihat dan bahagia ini, saya perkenalkan di sisi saya iaitu Datuk Dr. Nora Shikin Mokhtar. Apa khabar? Alhamdulillah, Syafinas. Selamat Hari Wanita. Selamat Hari Wanita, Syafinas. Dan Datuk hari ini memang nampak begitu merah ya. Orang kata semangat darah. Ya. Okay. Hot topic. Jadi Datuk, mungkin Datuk boleh berkongsi sikit dengan penonton wanita hari ini ya, apakah aspek masalah pendarahan yang akan Datuk bentangkan pada hari seminar itu nanti? Seperti kita ketahui, seorang wanita yang normal, kita akan mengalami pendarahan tiap-tiap bulan ya, daripada akhir balik hingga menopause. Kalau pendarahan itu bukan head kita, apakah sebabnya? Ini penting kita ketahui sebab dia adalah dia boleh menjejas dari aspek kesihatan kita. Pendarahan yang tidak normal tu artinya pendarahan yang datang luar pada jangka masa haid, pendarahan yang berlaku apabila kita bersama dengan suami kita, atau pendarahan yang berlebihan pada biasanya yang menyebabkan melimpah-limpah tuala kita, ataupun pendarahan yang sedikit ataupun tidak teratur. Ini adalah yang dikatakan pendarahan tidak normal ya. Jadi apakah dia keistimewaan pada seminar tu nanti? Apakah dia kelebihan ataupun keunikan ceramah yang akan dibentangkan nanti? Dan pada seminar itu saya akan menegaskan beberapa aspek-aspek sebab-sebab pendarahan ini berlaku, dan saya akan juga menunjukkan beberapa gambar rajah dari segi berbagai jenis penyakit dan berbagai jenis infeksi yang berlaku. Normally kalau kita tunjuk gambar rajah, it's like a picture paint 1,000 words, dan jelas kita akan lebih memahami ataupun lebih mengingati, dan mungkin jelas untuk kita mengatasi masalah itu sebab kita ingat yang perkara ini berlaku. Selain daripada itu, peserta juga diberi peluang untuk berinteraksi, question and answer, dan I understand seminar ini juga is not just about lectures and ceramah saja, it's also about having fun. Sebab ada aspek lain seperti fashion show. Yang penting juga wanita berpeluang untuk menjalani saringan kesihatan. Saringan kesihatan juga penting ya. InsyaAllah. Jadi doktor, mengapakah pendarahan ini penting sekali sebenarnya untuk kita, kepada wanita? Kenapa wanita perlu hadir seminar ini untuk mengikuti topik pendarahan ini? Ini adalah sebab tiap-tiap penyakit tu ada ubatnya. Yang pasti kalau mereka menghadiri ceramah ini, mereka akan diberi maklumat yang tepat dari segi apakah sebab pendarahan ini berlaku, apakah pemeriksaan atau ujian yang harus dilakukan, dan rawatan yang harus diambil, dan di mana atau kepada siapa mereka harus merujuk untuk mendapatkan pemeriksaan. Juga mungkin mereka akan kenal pasti adakah pendarahan ini normal dan harus dapat rawatan sebagai emergency ataupun mungkin boleh ditangguhkan. Tapi selalunya dari segi masalah pendarahan, ini adalah satu masalah yang sering saya lihat di klinik saya sendiri, dan kalau tidak dirawati, kalau kita tengok statistik dari mereka, hampir 5 juta wanita akan mengalami histerektomi atau pembedahan di mana rahimnya akan dibuang. Bayangkan, ini adalah satu populasi Kuala Lumpur. Kalau kita tiap-tiap tahun wanita akan kehilangan rahim. Yang sebenarnya selalunya kalau masalah pendarahan ni, kalau kita datang awal, mungkin dari after 1 or 2 visits dengan doktor dapat diatasi. Right? So itu yang saya nak tegaskan di sini. Macam mana sebenarnya cara untuk kita mengatasi masalah pendarahan ni? Yang penting ialah berjumpa dengan doktor dan berbincang dari segi riwayat. Adakah sama ada wanita tu haid dia banyak atau sedikit, atau ada kesakitan semasa datang haid, ataupun pendarahan ni berlaku selepas melakukan hubungan dengan suami, dari segi, ataupun wanita mengandung dan mengalami pendarahan. Sebab ini akan menentukan apakah sebab-sebab pendarahan ini. Macam mana sebenarnya kita nak tahu yang pendarahan itu normal ataupun tak normal? Sebab ada kalanya yang katakannya pendarahan apabila melakukan seks bersama dengan suami. Kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Adakah itu juga perlu kita ambil berat? Sebenarnya Syafinas, bagi wanita yang sihat, except maybe the first night, wedding night ke, kalau dia mengalami pendarahan tu normal, sebab kita kata hymen tu intact lagi. Tapi otherwise dia tidak harus mengalami pendarahan bersama dengan suami kita, kecuali kalau wanita tu mungkin ada infeksi mungkin penyakit kelamin, ataupun mungkin pada peringkat awal kanser.
Apakah lagi contoh-contoh pendarahan yang menandakan itu tidak normal? Misalnya wanita yang mengandung. Wanita mengandung ialah sebab wanita mengandung juga tidak harus mengalami pendarahan. Ya, jadi pendarahan tu mungkin berlaku pada peringkat awal sebab dia tak tahu yang dia mengandung, tiba-tiba dia sakit perut ataupun pendarahan sedikit, tapi bila kita cek doktor pasti dia mengandung, sahkan yang mungkin urine test dia mengandung, tapi ini mungkin disebabkan kandungan di luar rahim ataupun dia mengalami keguguran. Ini adalah komplikasi yang boleh berlaku pada peringkat awal. Kalau dia dah sahkan dia dah mengandung dan kandungan tu berkembang normal, tapi juga mengalami pendarahan sama ada dah hampir cukup bulan ke atau dekat 14 hari, mungkin ini masalah lain, uri kat bawah ke, dan ini adalah satu keadaan yang membimbangkan dan mungkin boleh mendatangkan maut kalau dia tidak mendapatkan rawatan segera. Ini baru sikit ya sebenarnya untuk hari seminar tu nanti perempuan di rumah kita akan bercerita dengan lebih terperinci lagi, betul doktor ya? Dan satu lagi soalan saya yang terakhir doktor, ramai sangat wanita yang ingin tahu sebenarnya bagaimana tuala wanita, bagaimanakah yang paling sesuai untuk sekarang ni. Kalau kita tengok di pasaran macam-macam jenis tuala wanita, yang ada penyaringnya lah, yang ada wangi-wangian lah. Tuala wanita macam mana sebenarnya yang perlu? I think yang patut digunakan. Yang seelok-eloknya elakkan guna tuala wanita yang ada wangi-wangian ke atau scented towels, dan seelok-eloknya of course when you talk about towels also the one that you're comfortable with, sebab banyak jenama, but basically more from cotton yang mudah diabsorb lah. Dan saya galakkan juga, it's not just about getting the right towel but the right attitude using it. Maknanya bila kita selalu tukarkan towel and keep your hygiene clean, ini untuk mengelakkan masalah lain juga. Jadi terima kasih doktor, ini antara perkara-perkara yang akan dibincangkan dan akan dibentangkan di seminar untuk wanita sihat dan bahagia.